kawan. Assalamualaikum and salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel. Okay, so I am Miss Nisa. So, ini adalah video guideline yang kelima bagi kerja khusus tahun 2004 special untuk adik-adik I, Batch 07. Okay, so hi everyone. Salam sejahtera. I harap semua orang berada dalam keadaan sihat sejahtera. Okay, so untuk hari ni I akan continue lagi video guideline untuk bahagian yang kelima pula. Okay, bahagian yang kelima saya akan bincangkan berkaitan dengan buku catatan pertama. Tapi sebelum awak tengok video ni, sebelum awak nak lengkapkan berkaitan dengan buku catatan pertama, pastikan awak dah settle dulu dekat bahagian video saya part pertama, 2, 3 dan 4. Okay, kalau bahagian 2, 3, 4 tu awak tak siap lagi, so BCP awak tak boleh buat. Okay, sebab dia ada kaitan dengan video yang sebelumnya. Okay, so I harap you kena tengok dulu video yang sebelum. Okay, alright, so if you are ready, so let's go dengan bahagian yang kelima. Jom. Alright. Okay, untuk bahagian yang kelima kita akan bincangkan macam mana nak melengkapkan buku catatan pertama. Okay, as you know that, buku catatan pertama adalah topik yang you belajar masa form 4. Okay, sebelum saya buat, saya akan recap sikit boleh? Nak bagi awak ingat balik buku catatan pertama ni apa sebenarnya. Kalau tak nanti kan awak nak buat pun macam saya ajar tapi macam tak pernah tangkap apa yang Miss ajar ni. So saya recap sikit lah nak bagi awak ingat balik. Okay, buku catatan pertama adalah step di mana bila awak dah ada dokumen, bila awak dah tahu pasal urus niaga, awak kena recordkan dia. So this one is the first step yang awak kena recordkan dalam buku account, yang mana kita panggil sebagai buku catatan pertama. Okay, buku catatan pertama I akan dividekan dia kepada tiga. Yang pertama adalah journal, yang kedua buku tunai, yang ketiga buku tunai runcit. Okay, so kalau you baca soalan, kalau you baca urus niaga, kalau urus niaga tu dia ada berkaitan dengan duit masuk, duit keluar, record dekat buku tunai. Tak kisahlah bayar ataupun terima pakai tunai ke, pakai bank ke, masuk dekat buku tunai. Amount yang besar-besar. Tapi kalau dia ada berkaitan dengan amount kecil-kecil, selalunya bawah daripada 100 ke apa, itu you akan masuk ke dalam buku tunai runcit. Okay. Untuk journal pula macam mana? Journal pula, dia kalau yang ini kan ada berkaitan dengan duit kan? Journal ni yang tak berkaitan dengan duit. Maksudnya hutang lah. Okay, urus niaga yang berkaitan dengan hutang dan lain-lain, dan kita dividekan dia kepada dua, yang mana ada yang berkaitan dengan journal am dan juga journal khas. Journal khas means that kita specific, kita khaskan kepada barang niaga. Okay, iaitu yang pertama masuk journal belian kalau awak ada beli barang niaga secara hutang. Ini yang kedua, kalau awak ada jual barang niaga secara hutang. Nampak? Hutang lepas tu barang niaga. Okay, awak hari tu ada beli barang, lepas tu awak pulangkan barang yang rosak kepada pembekal, itu you masuk dekat journal pulangan belian. Hari tu awak jual barang dekat customer, lepas tu customer dapat barang rosak, so customer akan pulangkan barang tu dekat kita, itu kita panggil journal pulangan jualan. So ini tempat-tempat dia yang awak akan rekodkan. Okay, so selain daripada urus niaga yang awak dah masuk, yang berkaitan dengan journal khas, buku tunai, buku runcit, katalah urus niaga tu, dia tak boleh masuk dekat buku tunai, tak boleh masuk buku tunai runcit, tak boleh masuk buku journal khas. So kat mana nak masuk? So maka you masuk ke dalam journal am. Contoh kalau journal khas, contoh awak niat awak jual alat tulis. Okay, so bila awak beli alat tulis secara hutang, awak record dekat journal belian, betul? Sebab alat tulis tu barang niaga awak. Okay, second situation, awak beli aircon. Aircon ni you beli secara hutang juga. Tapi kenapa tak boleh masuk journal belian? Sebab aircon bukan barang niaga. Faham? So, sebabkan aircon tu bukan barang niaga, maka you masuk dekat dalam journal am. Itu dia punya logik. Faham tak awak? So, maka apa saja urus niaga yang selain pada journal khas, buku tunai, buku tunai runcit, maka you campakkanlah dia ke dalam journal am. So, itu sikit sebanyak lah. So, kalau kata, oh wow, best lah nota ni, macam mana? You macam, best je dapat recap balik kan yang Fufu punya kan? So, I nak invite you siapa-siapa untuk join I punya my private online class. Okay, katakanlah, boleh ke saya catch up Miss Ajar? Okay, if you nak try kelas I tu macam mana, awak direct je WhatsApp juga admin dekat nombor ni. Awak try dulu I punya free class. Nanti cakap dekat admin, saya nak try Miss punya free class. Cakap je dengan admin tu. Nanti admin akan bagi you video-video kelas-kelas I yang I ada buat hari tu free class. Awak tengok macam mana kelas saya berjalan. Kadang-kadang kalau
ada orang boleh boleh terima cara saya mengajar, ada orang macam susah nak menerima cara saya mengajar. So you try dulu, why not, alright? Okay, so untuk I punya online classing, saya ada mengajar 3 subjek, accounts, maths dan admaths. Okay, so mana awak yang form 5 ni nak recap balik syllabus form 4, come join saja kelas form 4 saya, kelas admaths form 4 saya. Semua subjek saya akan sediakan modul berserta skema jawapan penuh. Okay, dan kalau katalah timing saya ni tak kena dengan timing awak, let's say waktu pagi hari Sabtu awak memang ada kelas tampan fit, it's okay, join je. Okay, sebab awak akan dapat free unlimited playback video. Rasa dia lebih kurang sama, macam ibarat macam you masuk live, cuma tak boleh tanya. So kalau katalah you masuk kelas I, you tak boleh nak join, you tengok I punya video, tapi ada benda yang tak faham, awak direct saja WhatsApp, tanya je soalan dekat situ. Dekat saya lah, secara personal nanti saya akan jawab juga. Bila tengok private video, tak boleh tanya lah kan, sebab itu bukan kelas live. Tapi you boleh terus WhatsApp, personal dengan saya, tak ada masalah. Okay, kalau ada benda yang you tak faham. Okay, so siapa-siapa nak join, just direct saja WhatsApp dengan saya punya admin, nanti dia akan retype. Fee adalah RM38 sebulan. Dan untuk satu subjek, maksudnya 4 kali kelas lah. Sebulan ada 4 kali kelas, so inilah fee dia untuk satu subjek for one level. Alright, so siapa yang berminat, just direct. Ataupun you boleh klik dekat bawah description ni, ada link WhatsApp, klik je, nanti dia akan terus WhatsApp ke admin saya, boleh? Alright, so ni antara contoh lah macam mana saya punya nota yang tadi saya share dengan awak tadi. Ya, inilah antara dia. Okay, alright, so saya terangkan berkaitan dengan buku cap pertama. So now kita akan discuss, kita akan masukkan dia. Kalau boleh sebelum awak nak buat, okay, sebelum awak nak sediakan awak punya BCP, pastikan awak dah ada awak punya journal arm dah ada. Okay, kolom dia tarikh, butir, folio, debit, kredit. Okay, buat ni siap-siap. Okay, next, journal jualan. Sama, tarikh, butir, nombor dokumen, jumlah. Cuma journal arm ni dia ada debit kredit. Okay, journal belian pun sama, tarikh, butir, folio, nombor dokumen, jumlah. Okay, journal pulangan belian, journal pulangan jualan pun sama. Okay, itu dia punya bar. Okay, dan untuk buku tunai kita akan pecah kepada dua bahagian. Bahagian yang belah debit kita akan ada apa? Tarikh, butir, folio, diskaun tunai bank. Okay, yang belah sini pun sama, tarikh, butir, folio, diskaun tunai bank. Selalu kan kolom folio kan kita abaikan kan? Okay, now dekat kerja khusus ni kita akan gunakan kolom folio. Now you belajar, kita macam ibarat macam betul-betul kita buat bisnes. Macam tu, okay? Okay, so you are ready untuk kita nak buat dokumen BCP ni, nak masukkan dokumen-dokumen urus niaga semua ni ke dalam BCP. Ready eh? Kalau ready, cakap ready. Cakap lah ready, semangat sikit buat. Okay, jom. Okay, so kita pergi kepada urus niaga kita yang pertama. Okay, urus niaga kita yang pertama pada satu hari bulan bercerita pasal apa kawan-kawan? Bercerita pasal modal. Okay, so bila bercerita pasal modal, I cakap apa tadi tu? Kena masukkan ke dalam journal arm. Tapi kat sini you nampak, I tulis journal arm /BT, buku tunai. Kenapa masuk dekat buku tunai juga? Sebab dia ada modal yang mana melibatkan duit. Apa saja item yang ada melibatkan duit, awak kena masukkan dia ke dalam buku tunai. Faham tak? So you akan masukkan dia. Okay, so now first thing first, I akan masukkan dulu ke dalam journal arm. Bila nak masuk ke dalam journal arm, macam biasalah, kena tahu catatan bergu, kena tahu debit kredit. Tunai di bank adalah kategori aset. Okay, kategori aset betul? Maka jadi debit. Tunai di tangan pun aset, maka jadi debit. Kenderaan pun aset, maka jadi debit. So semua ni masuk dekat debit. Maka apa yang kredit? Kan tengah cerita pasal modal, maka awak akan kreditkan awak punya modal. Faham? So maka you akan masukkan seperti inilah dia. Tada! Nampak? Tarikh 2024 Jun 1, tunai di bank, tunai di tangan, kenderaan. Modal belah kredit bawa ke kanan sikit. So you pun masukkanlah item. Okay, tunai di bank RM69,000, di tangan RM1,000, kenderaan RM50,000. Total up dapat RM120,000. So ini you punya modal. And tulislah sikit catatan. Merekodkan modal permulaan. Merekodkan pemilik membawa masuk modal dalam perniagaan. Merekodkan modal permulaan pada tarikh ini. Boleh, sama je. Janji maksud tu sampai. Okay, jangan pula korang cerita pasal modal, korang tulis ni ambil line. Itu yang saya disalah. Okay, okay, settle. Okay, tapi belum habis lagi. I cakap apa? First, masuk kat dalam journal arm. So, you all dah masuk dekat journal arm. Second, kena masuk dekat buku tunai. So, korang pergi dekat buku tunai and korang fikir logik. Okay, buku tunai
bila awak ada bawa masuk tunai di tangan dan tunai di bank akan menyebabkan makin bertambah ke makin berkurang duitnya? Dia adalah situasi duit masuk ke duit keluar. Ibu fikir, oh, pebilik buat masuk duit dalam syarikat. Oh, duit makin banyak lah. Disebabkan duit makin banyak, maka you pun masuk belah debit. Sebab debit ni maksudnya duit masuk. Okay, maka nampak sini, dekat tunai saya letak RM1,000. Kan, dari RM1,000 kan? Lepas tu dekat bank saya letak RM69,000. Duit ni datang daripada mana? Daripada modal. Saya pun tulis ni modal. Dan masukkan tarikh. Okay. So, ini adalah urus niaga yang pertama. Okay. Ni tak payah tulis lah. Ni saya tulis. Takut nanti awak tahu. Ni urus niaga yang mana ni? Ni urus niaga yang pertama. Okay. Jelas? Jelas. Okay. Next. Seterusnya kita pergi kepada urus niaga yang kedua. Jom. Okay. Urus niaga yang kedua bercerita pasal apa? Membeli lengkapan daripada Maju Enterprise dengan cek. Bila berkaitan dengan cek, berkaitan dengan duit keluar dan saya tulis kat sini hari tu, kita akan rekod dekat buku tunai tetapi belah kredit. Betul tak? Betul. Okay. Jadinya, you akan masukkan belah kredit dan awak akan tulis awak beli apa. Jangan tulis nama orang ni. Sebab bukannya awak sedang berhutang dengan dia. Lainlah kalau you beli dengan hutang. Baru tulis nama orang ni. Sekarang ni awak bukan beli hutang. Awak beli terus bayar dekat dia. Sebab tulis cek. Bila bank cek, maka you akan masuk dekat kolom apa? Dekat kolom bank. So, you beli apa? You beli lengkapan. Maka dekat bahagian butir, you akan tuliskan perkataan lengkapan. Maka pergi dekat bahagian buku tunai. Bayarkan. Duit keluarkan. Bila duit keluar, maka you masuk belah kredit. Kenapa masuk belah kredit? Sebab duit keluar. See? Jun 1, lengkapan RM24,000. Kenapa macam ni? Sebab dia dekat bahagian bank. Sebab dia kata bayar pakai cek. Okay, amount dia RM24,000. Siap. Okay? Okay. Seterusnya, lagi. Okay. Satu hari bulan juga. Membayar sewa RM9,000 yang saya buat hari tu RM9,000 yang mana 2 bulan termasuk dengan deposit 2 bulan dan sewa pada ketika bulan itu. So RM3,000 tambah RM3,000 jadi RM9,000. Okay. So bila bayar maka masuk mana? Masuk dekat buku tunai. Tetapi you akan masuk belah mana? You akan masukkan dia dekat belah kredit sebab dia melibatkan duit keluar. Okay. Okay. Saya nak tambah sikit info boleh. Yang untuk dokumen, I tulis keratan cek sebab dia kata bayar pakai cek. Tapi kan boleh juga tau menggunakan urusnya dokumen lain. Dia boleh juga awak gunakan voucher pembayaran pun boleh. Okay. Ni awak kena confirmkan dengan cikgu awak. Tapi yang dokumen apa yang boleh digunakan pakai. Ataupun receipt. Awak bayar, awak dapat receipt. Awak dapat receipt asal. Ini pun you boleh guna juga untuk letak dekat dalam you punya dokumen. Pilih lah mana yang sesuai. Okay. Okay. So, I akan masukkan untuk satu hari bulan bayar sewa sebanyak RM9,000. So, sewa sebanyak RM9,000, duit keluar, maka again, I masuk belah kredit sebab duit keluar, okay? Nampak tak perkataan sewa? RM9,000. Saya letak dekat bahagian ruangan bank sebab dia kata dia bayar pakai cek. Okay. Cumanya, boleh tak saya nak minta awak confirmkan dengan cikgu awak, kan? Confirmkan dengan cikgu awak. Adakah perlu tulis asing atau boleh sekaligus? Maksud saya, sewa RM3,000. Lepas tu awak asingkan dekat bawah ni, deposit sewa RM6,000. Yang ini saya minta awak confirmkan. Kalau macam saya, saya gabung je. Tapi confirm dengan cikgu awak. Tanya cikgu awak, cikgu untuk yang sewa ni nak record kat buku tunai, nak sekalikan ke atau nak kena asing sewa dengan deposit sewa? Tanya dengan cikgu awak sebab dia akan periksa kertas awak. Ni hanya cadangan saya. Boleh Alright. Okay, settle. Okay, next kita seterusnya kita pergi kepada urus niaga yang seterusnya adalah urus niaga membayar deposit kadar bayaran sebanyak RM500 dengan tunai. Membayar again, maksudnya berkaitan dengan duit keluar. So, bila berkaitan dengan duit keluar, maka you akan record dekat buku tunai di bahagian belah kredit. Okay, masukkan dekat buku tunai korang masing-masing. Letak dekat belah kredit. Tulis itu deposit kadar bayaran RM500. Masuk dekat kolom tunai sebab dia kata tu nah, pakai duit dekat tangan. Okay, settle. Okay, next seterusnya urus niaga yang kelima. Okay, baca. Membayar lesen perniagaan untuk tempoh setahun sebanyak RM300. Awak bayar apa? Awak bayar setelan talian. Okay, boleh tak saya tambah sikit info? Siapa dah tengok video saya yang keempat, tambah sikit kejap Okay. Kan dia kata setahun. Okay, nanti kan dekat soalan, awak kena buat satu peralasan tau. Peralasan yang bercakap pasal belanja prabayar.
So untuk nak mengelakkan, saya takut di hujung-hujung nanti awak akan dapat perpuluhan lah, tak cantik. Okay, boleh tak awak decide, awak tahu kan setahun bersamaan dengan 12 bulan. Okay, boleh tak awak decide satu bulan leasing tu awak decide berapa? Okay, contohlah saya takut, contohlah awak letak sini, contoh-contoh, RM350. So kalau RM350 bagi 12, nanti awak dapat point, tak nak? Okay, so kalau boleh awak decide. Macam saya decide satu bulan leasing tu RM25. So saya darab dengan 12, itu jadi 300. So kalau boleh, letaklah nilai yang mana awak boleh bahagikan dengan 12. Sebab dia kata dia bayar untuk setahun. Kalau you bahagi 12, dapat poin-poin, cuba tukar nilai lain. Faham? Okay, itu yang pertama. Okay. Yang kedua, hari tu dekat bahagian dokumen kan, saya bagi dekat sini nama dia urus niaga atas talian kan. Sebab saya tunjuk dekat awak benda ni, betul? Ni. Yang textbook 77. Okay. Boleh tak you all tukarkan dengan perkataan nama dokumen tu? Okay. Sebab dia adalah receipt. Tapi awak bayar atas talian. So, tukarkan dia. Receipt perbankan dalam talian. RPDT. So, lepas ni kan kalau ada berkaitan yang dia bayar atas talian apa semua kan, awak tolong guna this document. Okay. Receipt perbankan dalam talian. Gunakan this document. Tolong tukar sebab ini saya tu ambil tingkat textbook. Okay. So, tukar tau. Okay. Next. So, ini adalah berkaitan dengan apa? You bayar lesen. So, duit keluar. Maka, you akan record dekat buku tunai. You akan record belah kredit sebab dia adalah duit keluar. So, tu. Nampak? Saya letak belah kredit. Lesen perniagaan. RM300. Letak dekat kolom bank. Siap. Sebab dia kata pakai atas talian. So, means that bayar pakai duit dalam bank lah. Macam tu. Okay? Okay. Lagi. Seterusnya. Senang je. Ini yang you akan, ni yang you belajar masa form 4 tu kan? Okay, next. Membayar insurans sebanyak RM100. Bayar maksudnya duit keluar. Maka you akan record dekat buku tunai. Dan sini tulis apa? Tulis cek. Maka you akan masuk kolom bank. Okay. And here, I tulis sini keratan cek. Betul? Okay. Boleh juga guna dokumen lain. Antaranya boleh juga you guna receipt. Boleh. Okay. You nak guna voucher pembayaran pun boleh. Okay. Tapi sebab dia kata bayar pakai cek, sebab tu saya pilih keratan cek. Okay. Dan sebabkan you bayar, maka record dekat buku tunai. Sebabkan dia duit keluar, maka you record dia belah kredit. So, you pun masuk lagi sekali buku tunai, belah kredit. Masukkan insurans RM1,200. Kenapa saya tak tulis tarikh? Sebab semua ni tarikh dia satu hari bulan. So, tak payah tulis satu-satu, tak payah. Satu ni dah merangkumi semua. Macam tu. Okay. Alright. Selesai. Untuk urus niaga itu. Okay. Next. Seterusnya. Okay. Jom. Kita pergi pula kepada urus niaga yang ketujuh. Okay. Urus niaga yang ketujuh berkaitan dengan apa? Belian secara kredit. Awak beli kredit tidak melibatkan duit. Saya kata apa? Kalau beli barang niaga secara hutang. Kan awak beli barang niaga? Beli barang niaga secara hutang ni. Beli barang niaga secara kredit. Maksudnya hutang. Maka awak kena masuk dalam jadual belian. Maka dekat sini awak akan rekodkan ke dalam jadual belian. Apa item yang awak akan rekod dalam jadual belian adalah nama-nama orang yang awak hutang. Kalau jurnal jualan, awak akan rekodkan nama-nama customer yang hutang dengan awak. Faham tak? Jurnal pulangan belian adalah nama-nama yang awak pulangkan barang dekat dia. Jurnal pulangan jualan adalah nama-nama customer yang pulangkan barang dekat awak. Sebahagian butir ni awak akan rekod nama-nama diorang. Faham? Dan awak akan masukkan nombor dokumen serta jumlah dia. Okay. So, untuk soalan tadi, apa dia? Awak beli daripada Mscape Outdoor. Ni saya punya. Bertarikh satu hari bulan bernilai RM11,000. Okay, nampak saya masuk dalam jurnal belian. So, saya pun masukkan dia tu. Okay, 1 Jun, Mscape Outdoor. Nama nama orang tu jangan tulis nama kita. Dilarang menulis nama kita sendiri, okay? And then, jumlah dia RM11,000. Okay, untuk nombor dokumen, awak boleh create sendiri. Okay, untuk belian, awak boleh create random. Kenapa? Sebab bila awak membeli, awak menerima dokumen daripada diorang. Itu bukan dokumen awak. Orang yang sediakan dokumen bagi dekat awak. So, you boleh create any number random. You boleh buatlah INV3117. Create je lah. Tapi kalau macam untuk jualan, awak kena create nombor dokumen tu mestilah nombor dokumen yang tersusun. Contohkan, INV001, INV002, INV003. INV tu maksudnya invoice, okay? Kenapa kena susun? Sebab jurnal jualan, dokumen ni kita yang buat. So, bila kita yang buat, dokumen kena susun lah. Faham tak? Itu maksud dia. Okay? So, macam belian ni tak payah. So, awak boleh je create apa-apa. Okay? Okay, settle. Okay, next. Seterusnya.
Okey, urus niaga yang ke-8, yang ke-8, belian secara kredit daripada Nano Camping. Sama dengan urus niaga tadi, cuma ini kita beli dengan Nano Camping, dengan pembekal N. Okey. Berapa? Ni saya tulis 4105 kan. So you kena masukkan nombor tu lah. Okey. 3 hari bulan, amount dia 4500. Okey. So you pun pergi kat sini. Okey, Nano Camping 4500. Dan nombor dokumen ni awak kena ikut tau dengan apa yang awak dah buat dekat dalam soalan muka surat 10 atas ni awak ada buat kan. Kena tiru lah yang tu, sebab itu yang awak buat. Awak pun masukkan lah INV 4105 macam tu. Okay, jelas ha? Alright. Okay, next seterusnya. Okay, lagi urus niaga seterusnya, urus niaga yang ke-9. Okay, jualan tunai ni banyak tau. Okay, nanti awak buat ikut je step yang sama yang saya ajar. Okay, okay. Jualan tunai bermaksud duit masuk. Bila duit masuk, maka you akan record belah debit dekat dalam buku tunai. Okay, so kat sini berapa amount dia? 1680. So awak pun record dekat bahagian buku tunai belah debit. Okay, so you pun masuk dekat sini. Saya tulis eh, kalau saya pakai pensel. Tulisan tu tak berapa nak jelas. Saya tulis jualan. Okey, berapa tarikh tadi? Tarikh dia adalah 4 hari bulan. So saya tulis ni 4 hari bulan. Okey. Dan berapa ke amount dia? Okey. Kan jualan tunai kan? So kita dapat secara tunai lah. So kita dapat duit secara tunai. Amount dia 1680. So you akan masukkan dekat kolom tunai amount dia 1680. Begitu. Okey. So jualan tunai memang perkataan jualan. Tak payah tulis perkataan tunai pun. Jualan tunai. Tu dia jualan cukup. Alright. Okay. Next seterusnya 5 hari bulan. 5 hari bulan urus niaga yang ke-10. Memulangkan barang niaga kepada pembekal M. So ni kita cerita pasal apa? Hari tu pulangan belian. So bila pulangan belian masuk dekat dalam jenis pulangan belian, tulis nama orang yang kita pulangkan. Kita pulangkan barang kat siapa? Dekat this one. M-scape outdoor 250. Masukkan. Okay. Then tarikh apa? 5 hari bulan. Okay. So you pun akan record dekat mana? Dekat dalam jurnal pulangan belian ni. Okay, you pun masuklah tarikh kat situ, iaitu tarikh dia adalah 2024 Jun 5 hari bulan. Betul? Okay. Siapakah orang itu? Nama dia M-scape outdoor. So you pun masuklah. So you letak nama you, jangan tulis nama I punya, tau. Alright. So berapa amount tadi? 280 kan? Okay, you pun masuklah kat situ amount 280. Okay, okay. So untuk pulangan, dua-dua ni mestilah nota kredit, betul tak? Pulangan kan dokumen dia adalah nota kredit. Tapi untuk nombor dokumen, yang untuk jenis pulangan belian awak boleh letak random. Sebab dokumen ni bukan awak yang buat. Tapi jenis pulangan jualan awak kena ikut susun. Sebab jualan ni jenis pulangan jualan awak yang sendiri buat dokumen tu. Okay, so letak random. MK 5132. Letak je lah. Okay. Okay, settle. Okay. Next, seterusnya urus niaga yang ke-11. Okay. Hari tu saya letak sini urus niaga atas talian kan. Okay, boleh tukar receipt perbankan dalam talian sebab dia bayar online. Okay. Menjelaskan bayaran promosi. Saya letak amount kat sini kan. Rasalah katalah ya, saya letak promosi letak sini adalah 1000. 1000. Contoh. Okay. So maka sebabkan kita bayar, menjelaskan, maka menyebabkan duit keluar. So macam biasa, letak belah buku tunai. Tapi you akan letak dekat belah kredit. So you pun masuklah dekat situ. Bertarikh 5 hari bulan. Dekat buku tunai. Here is buku tunai. Tarikh dia adalah 5 hari bulan. So 5 hari bulan. Okay. Sekejap Besar betul. Saya padam sekejap. Okay. Here is 5 hari bulan, iaitu promosi. Kena tulis lah. Nanti orang tanya, oh bayar apa ni? Kan? So you kena tulis apa ni you bayar. Okay? Dan saya bayar menggunakan atas talian bermaksud akan masuk di bahagian ruangan bank. Okay? So you masuklah amount you. Macam I 1000, I letak 1000. Kalau you letak kat situ 800, you letak situ lah 800. Begitulah cara dia. Okay? Alright.
Okay, next seterusnya. Okay, come on. Okay, urus niaga yang ke-12. Membeli alat-alat kecil sebanyak RM200 secara tunai. Duit keluar. Yes, masuklah dekat buku tunai. Tapi sebabkan dia duit keluar, you letak belah kredit. Cumanya dekat sini, dia kata secara tunai. Sebabkan dia kata secara tunai, maka you akan masuk dekat dalam buku tunai. Tapi you akan masuk dekat bahagian ruangan tunai. Bukan dekat bahagian ruangan bank. Faham? Okay, so tarikh dia adalah pada 6 hari bulan. So, I tulis sini. 6. Saya tulis sini. Alat-alat kecil. Okay. Iaitu berapa? 200. Pakai apa? Pakai tunai. Sebabkan pakai tunai, maka saya pun masuklah dekat bahagian ruangan tu. Tunai. Begitu. Okay. Alright. Okay. Next. Jom. Proceed. Okay. Seterusnya 7 hari bulan jualan kredit. Jualan kredit. Jual secara kredit, tak ada melibatkan duit masuk, duit keluar, so tak ada masuk buku tunai eh. Maka you akan record ke dalam jurnal jualan. Record apa? Record nama orang yang hutang dengan awak. Ni nama dia, iaitu Adventure Enterprise. Okay, berapa banyak yang dia hutang kita? Saya 705. So saya akan record 7025 bertarikh pada 7 hari bulan. So saya pergi dekat jurnal jualan saya ni. Kan? Okay, saya akan masukkan nama orang ni. So nama dia adalah Adventure. Awak ambil nama awak lah, yang pelanggan A tu. Okay. So, bertarikh pada 7 hari bulan. Nama dia Adventure. So, 2024 Jun 7 hari bulan. Okay. Nampak tak? Okay. So, amount dia 7025. Saya pun masuk kat sini 7025. Yang folio tu biar dia tahu. Folio tu nanti kita nak buat masa kita buka lejar. Okay. Nombor dokumen awak kena create sendiri. Dan ini adalah urus niaga yang pertama awak jual secara kredit dekat customer awak kan. Awak start business kan. So ini pertama, so saya akan buat selakan kredit maksudnya invoice kan. Saya kena teks sebagai INV. Ini adalah invoice pertama 0001. Sebab dia lah invoice yang pertama untuk saya. Okay. Okay, settle. Okay. Next, seterusnya urus niaga yang ke-14. Pelanggan A, Adventure Enterprise, memulangkan barang niaga. Nota kredit. So, ini berkaitan apa? Jurnal pulangan jualan. Customer pulangkan barang, pulangan jualan, maka you masuk dekat dalam jurnal pulangan jualan. Okay. So, here. Bertarikh pada 9 hari bulan dan amount dia adalah RM210. So, saya akan masukkan dekat jurnal pulangan jualan. Okay. Yang mana nama dia apa? Ni eh. Nama dia adalah Adventure orang tadi kan. Saya letak nama Adventure tu. Iaitu pada 9 hari bulan 2024. Okay. Jun. Kun pula. Jun 9. Okay. Dan amount saya akan letak ni. Okay. 210. Dan untuk nombor dokumen kita dah buat hari tu kat sini kan. Ni kita buat sendiri. Jualan kita buat sendiri. So kita kena ikut kat sini. So NK 001 sebab NK sebab nota kredit. Okay. Saya masukkan dekat sini NK 0001. Jumlah dia adalah 210. Siap. Kan? Sebenarnya senang, tak susah pun PCP ni. Alright? Okay. Lagi. Proceed. Okay, seterusnya. Okay, pada 15 hari bulan ada berlaku jualan tunai. Again, sama juga macam tadi. You record dekat belah buku tunai, belah debit. Amount dia berapa? 2945. Masukkan dia. So, 10 hari bulan masukkan dekat buku tunai. 10 hari bulan. Iaitu nama dia adalah jualan. I copy je lah eh. Malas saya nak type. Okay, 10 hari bulan. Berapa amount dia? 2945. So, sini pun saya masukkan 2945 secara tu. Nah, so dekat sini saya masuklah 2945. Gitu. Okay. Okay, settle. Okay, next. Okay, 16. Menerima tempahan daripada pelanggan B. Okay, ini urus niaga yang mana dia kata dia bayar 2%. So, 20% dia bayar. Customer bayar dekat kita. So, kita menerima duit. Maka, you akan masuk dekat buku tunai belah mana? You akan masuk dia belah debit. Okay. So, apakah item yang you akan buat kat situ? So, ini you akan letak sini sebagai, ini confirmkan dengan cikgu awak. Sama ada nak letak perkataan jualan ataupun nak letak nama.
Tapi bagi saya, saya akan letak perkataan jualan. Kenapa saya letak perkataan jualan? Sebab ini bukan melibatkan hutang pun. Ini dia sedang membayar apa? Dia sedang membayar deposit. Okay, so yang untuk butir, tolong confirmkan dengan cikgu awak apakah butir yang sesuai. Okay, so 11 hari bulan saya akan tulis sebagai jualan. Okay, amount dia bukan ni tau. 2%. Ni, 1610. Dia kata pakai cek, maka saya akan letak kolom cek dekat situ. Okay, so 11 hari bulan dapat duit kan? Okay, so amount dia 1610. 1610 dekat ruangan bank sebab saya dapat cek. Okay, lepas tu saya tulis ni jualan sebab saya terus dapat duit. Dia bukan berkaitan dengan hutang. Lain lah kalau before ni dia ada hutang dengan kita, lepas tu dia nak bayar hutang. Masa tu kita kena tulis nama orang tu. Macam ni I tak ada pernah record pun yang dia pernah hutang dengan saya. Sebab tu saya tak tulis perkataan nama orang tu, tak ada. Okay, so tarikh dia adalah pada 11 hari bulan. Macam tu. Okay, alright, done. Okay, mungkin lah kot, boleh kot tambah sikit sebelah tu. Okay, nanti tanya dengan cikgu awak tau butir apa yang sesuai. Takut lupa, saya tulis lah. Ni adalah deposit tempahan. Saya masuklah . So, saya tahulah setiap bulan ni bayar deposit tempahan. Okay. Okay, next seterusnya. Urus niaga yang ke-17. Again, jualan tunai. Dapat duit. Masuk buku tunai belah debit. Masuk ke amount dia RM2,775 pada 12 hari bulan. So, saya pun masukkan pada 12 hari bulan adalah berkaitan dengan jualan. Okay, saya pun masukkan yang mana amount dia RM2,775 secara tunai kan. So bila secara tunai, awak akan masuk dekat bahagian ruangan tu tunai. Okay, begitu 12 hari bulan. Alright, okay, lagi proceed. Repeat lagi. Okay, next ni dia. Okay, korang, hari tu kan saya ada bagi tahu dekat korang kan pasal yang daripada tunai kita nak masukkan ke dalam bank. Okay, saya ada sedikit info tambahan, boleh tak? Okay, kan hari tu kan saya ajar dekat awak yang saya bagi dalam bentuk yang macam ni. Okay, kan? Ni kalau siapa tak tengok video ni, tolong tengok video saya yang ke-4. Okay, kan saya ada kata ke awak kan? Okay, so saya nak tinggalkan RM2,000, hari tu duit saya tinggal RM7,700 dekat tunai. So saya nak tinggalkan RM2,000 je tunai. So saya masukkan RM5,700. So yang ni tolak dengan ni. Okay, tapi untuk this one, pastikan amount yang awak tulis tu pastikan dalam gandaan 10. Contoh RM5,710. Dia tak boleh RM5,703, RM5,706. Tak boleh. Kenapa tau? Sebab awak depositkan duit tunai ke dalam bank pakai mesin. Mesin tak terima duit RM1. Tak terima duit RM5. Mesin terima duit apa? Duit RM10, RM50, RM100. Faham tak? So you kena buat kena logik lah. I tahu you nak tinggalkan RM2,000, nak tinggalkan duit dekat tangan tu RM1,000, RM1,500. Tapi kalau belakang ni, pastikan dia adalah gandaan 10. Okay? RM5,710, RM6,720. Boleh lah. 10-10. Cuma jangan 23, 27, jangan. Faham? Okay, tu extra info, okay? Okay, macam hari tu, this one I letak RM5,700. So, I masukkan sini RM5,700. Okay? Okay, so ini apa? Slip transaksi perbankan elektronik. Ini saya ada tulis lah dekat dalam part yang ke-4. Okay. So sekarang ni, ini adalah berkaitan dengan kontra. Okay. Now fokus semua orang macam mana cara kita nak rekodkan ke dalam BCP untuk urus niaga berkaitan dengan kontra. Okay, jom. Okay. Untuk item yang berkaitan dengan kontra, fikir macam ni. Okay. Daripada tunai, kita nak masuk dalam bank. Betul tak? Betul tak kawan-kawan? Okay. Bermaksud dekat tunai, duit awak jadi sikit. Tapi duit dalam bank jadi banyak. Bila duit tunai makin sikit, ibarat macam duit keluar. Bila dia adalah duit keluar, maka you akan letak dia belah kredit. Sebab duit keluar. Duit dalam bank makin bertambah. Ibarat duit masuk. Duit masuk belah mana? Belah debit. So, untuk kolom bank, you masuk belah debit. Untuk kolom tunai, you masuk belah kredit. Okay. So, I akan masukkan, I cakap balik, bank belah mana? Bank belah debit. Okay, so saya pergi belah debit.
Pergi dekat kolom bank, saya tulislah amount dekat situ, RM5,700. Okay, saya buat ni warna merah eh, nak bagi tahu ini kontra. Okay. Tapi untuk tunai, makin sikit saya akan letak tunai ni dekat belah kredit. So, pergi dekat belah kredit, masukkan dekat kolom tunai. RM5,700. Amount yang saya pilih tadi tu lah. Okay. Okay. Tapi untuk item, saya akan tulis lawan dia. Ini tunai kan? So, dekat sini, saya tak tulis tunai. Saya tulis apa? Saya tulis bank. Tarikh 12 eh. Saya tulis bank. Dan dalam bracket, saya buat huruf K menunjukkan dia adalah kontra. Okay. 12 hari bulan. Yang ini pula, letak dekat kolom tunai. Letak dekat kolom bank. Maka dekat sini, lawan dia apa? Sini saya akan letak tunai. In bracket K bermaksud ini adalah urus niaga kontra. Okay. Kenapa begini? Okay, logik eh. Saya ajar awak. Okay. Kenapa duit dalam bank banyak? Sebab apa? Oh, duit ni datang daripada tunai dekat tangan. Tulis tunai. So, orang tahu, oh, duit dia daripada tunai. Kenapa tiba-tiba duit dekat tunai berkurang sebanyak RM5,700? Oh, saya ambil RM5,700 ni, saya masukkan dia ke dalam bank. Faham tak? Ini ada kontra. Ramai orang confuse pasal kontra. Sebenarnya kontra ni senang je. So, you buat macam ni dulu. So, you baru boleh nampak. Imagine. Debit ke kredit? Makin bertambah ke makin berkurang? Itu cara dia. Okay, faham tak korang? Itu cara dia. Okay, okay, settle lah untuk kontra urus niaga yang ke-18. Okay, next kita pergi kepada urus niaga yang ke-19. Okay, urus niaga yang ke-19 berkaitan apa? Menjelaskan sepenuhnya invoice. Okay, sekarang ni, bila cerita pasal menjelaskan, of course kena masuk buku tunai lah. Okay, iaitu you akan masuk belah kredit sebab menjelaskan bermaksud dia adalah duit keluar. Cumanya, sebabkan dia adalah menjelaskan, bermaksud belah kredit dia menjelaskan hutang. Hari tu bila dia berhutang dengan kita, kita record tak nama dia? Record. So sekarang ni bila dia bayar, kita record nama dia. Yes, bila kita hutang dengan dia, kita record nama dia, betul? Kita record nama dia dekat jurnal belian, betul? Sebab kita hutang dengan dia. So now bila kita nak bayar hutang dekat dia, kita kena tulis nama dia. So dia akan jadi tolak. Hari tu kita record nama dia sebab kita hutang. Now kita nak bayar, so kita tulis nama dia. Kalau tak tulis nama dia, macam mana kita nak tahu kita bayar hutang ni dekat siapa? Nanti kita ingat kita tak bayar lagi hutang dia. Logik tak? Logik kan? So, tulis nama dia. Okay? So, you pergi dekat bahagian buku tunai. Saya bayar amount RM4,275. Ni kenapa potong-potong ni? Korang tengok dekat video saya part yang ke-4. Okay? Saya salah kira hari tu. Okay. Lepas tu kan kita ada diskaun tunai, betul? Sebab urus niaga 3 hari bulan hari tu, dia kata kalau bayar dalam tempoh 14 hari kot. 14 hari, kita entitled untuk mendapat 5% diskaun untuk saya. So, saya darab lah. Okay? Jadinya amount dia saya cuma bayar RM4,275 dan saya mendapat diskaun sebanyak RM225. So you kena masukkan dia. Okay, jom. Awak bayar, maka letak belah kredit. Nama dia siapa? Nama dia Nano Camping. Okay, pergi dekat buku tunai. Awak bayar, masuk belah kredit. Okay, tarikh bila? Tarikh dia 13 hari bulan. 13 hari bulan. Saya pun masukkan dia. Okay. Nama Nano Camping. Saya bayar kat dia. Kalau nak cantik, tambahlah tepi tu perkataan ABB. So, you tahu you sedang bayar kepada ABB. Okay, boleh je. 13 saya tak tulis lah sebab atas ni dah 13 kan. 13 ke tadi eh, deposit tu? 12. Suka hati je. Okay, 12 bukan 13. Ini 12. Okay, deposit tadi 12. Yang ni 13. Okay. Okay. Saya bayar dekat dia pakai apa? Tengok. Bayar pakai cek. Nampak? Bayar pakai cek. Maka masuk kolam bank. Masukkan. 4,275. Okay. Masukkan dia dekat kolam bank. Bank. Hujung sekali. 4,275. Okay. Dan dapat diskaun. Dapat diskaun sebanyak berapa? RM225. So, tulislah diskaun tu dekat bahagian kolom diskaun. You tulislah dekat kolom diskaun.
75. Eh, sorry, 225. Jangan salah ambil eh. Tengok betul-betul tau. Jangan careless. Nanti tak balance. Okay? See? Nama orang yang awak bayar hutang, diskaun tunai hari tu dan berapa you bayar, tapi masuk kolom bank sebab you bayar pakai pakai cek. Siap. Okay, faham? Faham eh? Okay. Next, seterusnya kita pergi pula kepada urus niaga yang seterusnya. Agak panjang ya video kita yang ni. Okay. Berapa banyak dokumen kita urus niaga kita ni? 30? 35. Okay, tak apa, kita habiskan juga. Okay. Next, seterusnya kita ada jualan tunai. Tarikh 14 hari bulan jualan tunai. Duit masuk, masuk dekat buku tunai beladik B 3825. So, saya pun masuk kat sini 3825 dekat beladik B 3825. 3825. Okay. Dan perkataan dekat sini adalah jualan. Sebab tengah cerita pasal jualan. Alright. Okay. Next, seterusnya. Urus niaga seterusnya. 15 hari bulan urus niaga kena pukul 1. Okay. Ni apa ni? Beli kredit. Beli kredit tak ada kaitan dengan duit. Maka masuk jurnal belian. You beli kan? Masuk jurnal belian. Ambil nama orang ni. Siapa nama orang ni? Mscape. Berapa banyak you hutang? RM11,000. So, you pun masukkan dekat dalam jurnal belian. Ni. Okay. Bila? 15 hari bulan. Siapa orang yang awak hutang tu? Nama dia MSK Outdoor. Tulislah nama orang tu yang awak hutang dengan orang tu. Iaitu pembekal M. Okay. Berbanyak awak hutang dengan dia. Masukkan nama. Macam saya hutang RM11,000. Maka dekat sini saya masukkan RM11,000. Dan saya cakap apa tadi? Untuk nombor dokumen ini awak boleh buat random. Sebab ini jenis belian. Beli. Bila beli bukan kita yang sediakan dokumen. Macam ni dia buat INV317 bagi kita kan? Janganlah lari sangat. Mungkin ambil lah kat sini. INV 3 2 3 1 4 2 contoh. Yelah, hari tu kita dapat 317. Lepas tu dah bagi customer lain. Lepas tu pada 15 hari bulan, ini kita dapat 1 hari bulan. 15 hari bulan kita dapat ni. So nombor invoice bergerak sikit. Tapi janganlah buat 317, korang buat 318. Ni korang beli 1 hari bulan. Ni lepas tu korang beli 15 hari bulan. 2 hari bulan, 3 hari bulan mesti orang ni ada jual juga dekat orang lain kan? Orang lain nanti dapat invoice. Faham tak? Faham tak? Dia jelas tak. Tapi janganlah lari. Macam sini korang buat 317. Tiba-tiba sini korang buat 7,118. Contoh. Tak kena lah. Tak ngam. Okay? Alright. Next, seterusnya. 15 hari bulan nanti juga you beli dengan Nano Camping pula. Amount 4,900 bertarikh sama pada 15 hari bulan. Okay? So, masuk juga dekat jurnal belian. Okay, ambil nama orang tu, masukkan siapa yang awak hutang tu, masukkan nama orang tu. Okay, tarikh yang sama kan? Saya tak payah tulis sebelah ni lah. Okay, itu saja. Dan amount yang saya hutang, RM4,900. Masukkan dekat sini. Okay, dan nombor dokumen kat situ, saya akan letak lebih kurang lah dengan yang Nano yang 3 hari bulan tu punya nombor dokumen ni. Itu saya buat 4105. Yang ni mungkin saya anjakkan sikit nombor 4117. Suka betul saya dengan nombor 1 dengan 7. Ini pun 7. Aduh. Okay. Boleh? Macam tu. Alright. Okay. Next, seterusnya. Jualan tunai lagi sekali. 19 hari bulan. Masukkan dekat buku tunai belah debit sebab duit mah. So, okay. Masukkan 19 hari bulan. Allah. 19 hari bulan. Tulis apa? Tulis jualan. Okay. Jualan tunai. Maka masuk dekat kolom tu. Tunai. Ambil amount. Masukkan dekat bahagian tunai. Okay. So amount dia kat sini. 2735. Sama kan? Gitu. Okay. Next, urus niaga kelompok 4. Urus niaga kelompok 4 yang mana customer A dia ada bayar hutang dekat kita. Hari tu kita record tak nama dia bila hutang kita? Kita record. Sekarang ni bila dia bayar, kita kena record tak nama dia? Kena juga. Okay? Sebabkan dia bayar kita, kita menerima. Maka you masuk dekat buku tunai belah debit. Sebab kita dapat duit. Okay, berapa amount tu? Amount kita dapat ni? Macam mana saya kira ni? Pergi tengok balik dekat video saya yang video yang ke
4. Tengok video saya tu ya. Okay. Yang mana saya bayar amount tu sebanyak 6815. Okay. So, eh dah tak? 6815 tu baki hutang. Tapi saya hanya bayar sebahagian. Saya bayar 3815. Okay. Yang mana dia kata kat sini, kita menerima cek. Maka kita dapat duit tu dalam bank kita. So, kita masukkan 3815 pada 20 hari bulan dalam buku tunai bela debit. Okay. Dapat bank 3815 dalam bank. Okay. Siapa yang bayar ni? Nama dia adalah, saya copy boleh? Adventure. Betul ke nama dia Adventure? Ah, betul, nama dia Adventure. Nama saya punya sendiri pun saya lupa dah. Okay, nama dia adalah Adventure Enterprise. Okay, kalau lebih cantik tulis tepi tu ABT, menunjukkan yang mana kita dapat duit daripada ABT ni. ABT ni bayar duit dekat kita. Okay, bertarikh pada 20 hari bulan, masukkan tarikh. Warna tak ada apa-apa tau, seperti saya copy, so dia ikut warna tu. Okay, okay, settle. Okay, lagi, teruskan lagi. Mari, 10 lagi urus niaga. Okay, pada urus niaga yang ke-25, bertarikh 21 hari bulan, serahan tempahan, okay. Kan dia berkaitan dengan 11 hari bulan kan? So dia bayar balance. So bila dia bayar balance, maka kita dapat duit. Betul? Eh bukan. Ah, betul. Kita dapat duit. Maka you akan masukkan dia belah debit dekat buku tunai. Sebab kita menerima cek. Okay. Tak payah tulis nama orang ni sebab bukan dia berhutang pun. Kita baru bagi dia barang. Lain lah kita dah bagi dia barang tapi tak bayar. Itu baru hutang. Okay. So you akan just letak perkataan jualan saja. Jualan 8050. Tapi tolong confirm dengan cikgu awak butir tu apa yang sesuai. Okay, confirm dengan cikgu. Ini cadangan saya . Okay, masukkan dekat belah debit sebab you dapat duit. So here is 21 hari bulan. Saya letak situ perkataan dia adalah perkataan jualan. Dia bayar baki tempahan kan. Tapi saya nak bagi nampak saya tulis situ baki tempahan lah. Okay. Okay, tempahan, typo, takpelah tengok betulkan . Amount yang saya bayar, jangan ambil bawah ni . Haa, ini total. Amount yang awak bayar yang hari tu, yang balance dia. Haa, pergi tengok balik dekat tarikh 11 hari bulan. So, baki yang saya bayar tinggal 6440. So, saya akan masuk dekat bahagian bank sebab kita dapat check. So, saya akan letak amount 6440 begitu. Okay? Okay. Next, seterusnya. Urus niaga 26, tarikh 22. Okay, 2320, jualan tunai. Okay, masukkan 22 hari bulan, 2320, jualan tunai. Maka masuklah dia dekat dalam tunai. Tulislah situ jualan. Tarikh 23. Okay, next seterusnya. 22 lah, salah. 22. Banyak sangat nombor, pening saya. Okay, next. 24 hari bulan. Okay, 24 hari bulan berkaitan dengan mengambil barang niaga dan didermakan. Tak ada melibatkan duit. Adakah dia berkaitan dengan jual beli barang niaga serutang? Tak, tak ada masuk jenis khas. So, nak tak nak, you akan masuk dalam jenis am. Okay. Dia ambil apa? Dia ambil barang niaga. Untuk apa? Untuk derma. Okay. Barang niaga, kita akan change words into belian. Okay, barang niaga maksudnya belian. Derma. Bila you mengambil barang niaga akan menyebabkan barang niaga berkurang. Maka belian akan berkurang. Ingat balik konsep ablih? Belian berkurang kat mana tempat dia? Belian kalau berkurang tempatnya di kredit. Okay. Derma. Derma adalah kategori belanja. Belanja apa? Belanja adalah debit. Bila you derma menyebabkan belanja you semakin bertambah. Bila belanja bertambah maka tempatnya adalah berada pada debit. So, general arm you akan jadi apa? Awak debitkan derma, awak kreditkan belian. Faham? Sebab barang niaga kita tukarkan kepada perkataan belian. So, amount dia berapa? 1415. Okay, tapi tolong confirm dengan cikgu awak. Adakah inventory atau pembelian? Tapi selalunya kalau kita buat soalan, barang niaga memang kita akan belian. Okay, tapi tolong confirmkan. Okay, belian atau inventory. Okay, now pergi dekat general arm bertarikh 24 hari bulan. Okay.
iaitu awak debitkan derma, awak kreditkan awak punya belian. Amount dia RM1,415. Okey, ha, lepas tu tulis kat situ. Mendermakan barang niaga. Ha, ikutlah apa urut catatan yang sesuai. Ha, mendermakan barang niaga kepada, ha, masuklah nama apa yang awak dermakan tu. Boleh, okey? Okey, settle. Ha, ini journal arm. Alright, okey. Seterusnya, urus niaga 28, jualan tunai. Alright, okey. So, untuk jualan tunai adalah berkaitan dengan which one? Macam biasalah, dapat duit maka masuk dekat buku tunai tarikh 25. Okay, so saya masuk dekat bahagian buku tunai tarikh 25 here. So here is 25, iaitu berkaitan dengan jualan. Saya copy je, paste. Berapa amount dia? 2,400. Tunai kan? Maka you masuk dekat bahagian ruangan tu tunai. Okay, settle. Okay, okay. Next, tarikh 25 pasal deposit. Ah, deposit tu yang this one. Ah, ni, okay. Approve. Kenapa approve? Sebab gandaan 10, okay. Yang mana saya bawa masuk 1,280. So, kaedah dia sama dengan macam yang nombor tadi tu. Ni, warna merah ni. Okay, so saya akan masukkan dekat belah kredit untuk item tu tunai. Okey, iaitu sebanyak 11,260. Itu yang saya bawa masuk ke dalam bank. 11,280. So saya pun masuk dekat situ. 11,280. Okey. Bertarikh 25 hari bulan. Okey, masukkan tarikh 25. Okey, so sini pun akan jadi 11,280, tapi duit tu masuk dalam bank. Maka saya akan masuk dekat kolom bank sama dengan urus niaga yang 12 hari bulan tadi tu. Saya masuk dekat ruangan bank. Sebab duit dalam bank semakin bertambah. So saya tulis situ tunai. Tarikh-tarikh yang sama kan? So, 25 lah. Ha, okay, settle. Okay? Okay, sikit lagi. Okay. 26 hari bulan pasal apa? Jualan tunai. So, macam biasa, masukkan jualan tunai 26 hari bulan. So, here masukkan. Nanti you all masukkan lah jualan tau kan? Okay, masukkan sama juga eh. Okay, sebab video saya nak kena pendekkan sikit ni. Sejam dah ni. Okay, jualan kredit berkaitan dengan jurnal jualan. So, you masukkan nama orang ni. Siapa nama orang ni? Kedai Buy For You. Masukkan dekat jurnal jualan sebab awak menjual secara kredit. Masuk. Ah, jual dekat orang ni. Tarikh dia bila? 27. Masukkan dia. Okay, berapa banyak yang awak jual dengan dia secara kredit? Ah, tengok amount you. Ah, macam I, 7,375. So, I pun masuklah kat sini. 7,375. Okay, begitu. Alright, okay. Next, membayar sepenuhnya gaji pekerja dan pemilik menggunakan perbankan elektronik. So, bayar gaji pakai duit dalam bank, maka you akan masukkan dalam buku tunai dekat bahagian kredit, duit keluar. So, itu dekat situ, 28 hari bulan pergi dekat buku tunai, 28 hari bulan masukkan belah kredit. Kenapa masuk belah kredit? Sebab awak bayar. Bayar apa? Bayar gaji. Tulis gaji. Berapa banyak you bayar? Tengok amount. You bayar sebanyak. Ini amount semua orang sama tau. Okay. Nanti ni tolong tukar receipt perbankan dalam talian. Okay. Amount dia RM5,200. So you masukkan sebab dia kata bayar pakai cek. Maka you masuk dekat dalam kolom. Kolom bank. Gitu. Okay. Okay. Next. Seterusnya. Jualan. Follow cara yang sama eh. Masuk dekat buku tunai belah debit. Perkataan jualan. Kita masukkan amount dekat bahagian tunai. Okay. Next, okay, ambilan tunai. Barang niaga, okay. Kena masuk dekat dua tempat. Yang pertama buku tunai. Kenapa buku tunai? Sebab awak ambil duit. Okay, so sebab you ambil duit, maka you akan record dekat buku tunai belah kredit. Masukkan tarikh 30 hari bulan, masukkan dekat belah kredit. Kenapa belah kredit? Sebab dia ambil duit, duit berkurang.
kenapa duit berkurang? Sebab berlaku ambilan. So dekat butir kena tulis ambilan lah. Kalau orang tanya kenapa duit berkurang, nanti you tak tahu nak jawab. Ha, so tulis tu ambilan. Berbanyak you ambil? 500. You ambil duit dekat bank ke you ambil dekat tunai? You ambil dekat tunai. Maka kat sini you akan tulis itu perkataan amount tu. Yang 500 ni, masukkan dia dekat dalam kolom tunai. So here is a 500. Macam tu. Alright. Okay. Lepas tu, ni jangan lupa ni, ambil barang niaga. Barang niaga ni dia bukan berkaitan duit. So maka dalam ambilan, maka you kena record dalam jurnal. Okay. Barang niaga adalah belian. Bila you ambil, maka menyebabkan belian makin sikit. Belian kalau sikit, belah mana? Belah kredit. Sebab belian kalau ikutkan original dia adalah debit. Tapi bila dia berkurang, jadi kredit. Okay. Ambil sebab apa? Sebab kegunaan peribadi. Maka jadilah dia ambilan. Ambilan adalah kontra kepada equity pemilik ataupun kontra kepada modal. Modal ataupun equity pemilik kredit. So bila dia kontra, lawan dia jadi apa? Jadi debit. So awak akan debitkan ambilan, awak akan kreditkan beli. Ya, lepas tu you masukkan amount tu. Berapa amount barang niaga tu? 225. Ha, masuk dekat dalam jurnal am. Okay, jurnal am you masukkan 30 hari bulan, iaitu ambilan awak debitkan, belian awak kreditkan. Faham? Okay, amount dia berapa? 225. Ha, masuklah 22 belah. Okay, nak buat catatan, just tulis je lah. Mengambil barang niaga untuk kegunaan sendiri. Korang tulis eh. Mengambil barang niaga untuk kegunaan sendiri. Ha, that's it. Okay? Okay. Last, nak habis dah. Yes, okay, last. Menerima bil bayaran RM1,500 dan pembayaran dibuat pada minggu pertama. This one tak ada melibatkan duit. Okay? Tapi namanya dia bagi tahu kat sini, kita ada belanja tapi tak bayar lagi. So, record kat mana? Record kat jurnal am. Okay, so macam-macam nak record dia. Okay, sekarang pasal bil bayaran. Bil bayaran maksudnya apa? Kadar bayaran. Dan kadar bayaran ni adalah pada bulan ni punya, bulan Jun. Tapi dia bayar pada bulan Julai. Maksudnya, dia tak bayar lagi. Maka dia jadi sebagai kadar bayaran belum bayar. Kadar bayaran adalah belanja. Belanja belah mana korang? Belanja belah debit. Kadar bayaran belum bayar, apa dia? Liability. Liability belah mana? Belah kredit. So, awak akan debitkan kadar bayaran. Awak akan kreditkan awak punya kadar bayaran belum bayar. Masukkan amount yang awak dah buat, iaitu RM1,500. Masuklah dalam jurnal am. Okay? So, jurnal am kat sini, 30 hari bulan. Debitkan kadar bayaran sebab dia belanja. Awak kreditkan kadar bayaran belum bayar sebab apa? Sebab dia adalah liability, masuk belah kredit. Okay, amount apa? RM1,500. Buatlah sikit ayat dia. Merekodkan kadar bayaran yang masih belum dijelaskan. Korang buatlah macam tu. Betul-betul. Okay, boleh? Settle. So bila habis semua ni, habis ni. So maka korang pun tutup. Okay. Macam jenis am tak ada apa-apa. Settle je. Macam-macam ni korang tutup. Total up kan dia. Korang total up kan dia. Total up tulis amount. Lepas tu tulis kat sini tarikh akhir Jun 30. Jenis jualan kan. So korang sini korang akan tutupkan dengan perkataan akaun jualan. Akaun jualan belah mana? Kredit. Okay, masuk. Okay. Ini jenis belian. Okay. 30 hari bulan. Ke kanan sikit tulis itu. Akaun belian. Belian debit kredit. Debit. Korang totalkan a amount. Okay. Next, jurnal pulangan belian. 30 hari bulan tulis itu. Account pulangan belian. Okay. Walaupun satu, tetaplah korang totalkan amount dia. Okay. Ini pun sama. Total up amount dia. 210. Apa nama dia? Account pulangan jualan. Account pulangan jualan belah mana? Belah debit. Jualan kredit. So bila pulangan kontra, lawan. Belian debit. Pulangan belian lawan dia, maka kredit. Okay. Dan buku tunai tahu kan nak tutup. I harap you tahulah. Okay, kita tengok balik buat revision. Saya nak tutupkan dia. Tips dia, pergi dekat bahagian ruangan ni. Mana yang besar jadikan bahagian total, yang kurang jadi sebagai baki HB. Tapi selalunya saya tahulah, baki HB selalunya dia akan
letak belah kredit. Kenapa? Sebab ini duit awak. Banyak ni. Katalah duit awak ada RM50,000 tapi awak belanja RM30,000. So ada balance lagi RM20,000 contoh. So itulah duit yang tinggal dekat Bank KHB. So bila Bank KHB awak akan bawa turun bawah, maka jadi Bank KHB. Ha, ni tolong study balik macam nak buat. Ha, okay. Ha, ni saya minta awak buat sendiri. Okay? Alright. Oh, panjang video ni. Sejam lebih. Okay, so itu saja untuk video bahagian part yang keempat. Okay, so adik-adik, awak dah tengok video saya kan? Okay, please subscribe saya punya YouTube channel. Tekan button notification. Saya bagi awak, saya upload video, awak akan dapat notification. Okay, and please like my video. Haa, pun rasa macam, tengok, oh, seronoknya kan? Okay, like, tolong like tau. Lepas tu share, pergi share dekat kawan-kawan awak. Kawan sekolah awak kan 30 orang, share dekat 30 orang tu. Okay, if you ada question apa-apa, just drop the question into the comment. Okay, so siapa nak join kelas, jangan lupa just click saya punya link WhatsApp dekat dalam description. Okay, so itu saja untuk hari ni. Thank you so much everyone. So kita akan jumpa lagi dekat bahagian part yang ke-6. Okay, jangan lupa subscribe. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Thank you everyone. Thank you for watching. Jangan lupa untuk subscribe Miss punya YouTube channel. And then like, share and comment. Okay, bye.